Dalam perkembangan lain, Tengku Datuk Sri Zafrul memaklumkan peruntukan mengurus tahun ini disasar dapat dijimatkan sehingga RM6 bilion. Penjimatan melibatkan beberapa perkara termasuk pengurangan pembelian barangan import dan perbelanjaan ke luar negara. Langkah penjimatan dilaksana supaya negara tidak hanya bergantung kepada pendapatan daripada sektor komoditi dan peningkatan harga minyak. Beliau memberi jaminan tiada cukai baru akan diperkenal meski ia mampu meningkatkan hasil negara.